Macam baru. Mana? Babi, babi. Dia tengah perang bodoh. What the fuck? Aku nampak dia. Anjing, anjing. Go. Nampak member main Spider-Man Aki ni lebayi. What the fuck? Ada motor pergi tempat kau juga tak? Ya, okay, ya, okay. Aku tengah tunggu ni. Give me a hand. Please recall me. Kau kenapa mati pilih? Eh, dah. Kenapa dah? Dua orang. Dua orang dengan aku. Kau boleh prone tak? Ni, boy, ambil dulu. Prone dulu. Prone. Gila-gila lah bos Syahmi Iqbal bagi 75 bintang. Dah lagi, aku ambil untung kau lagi. Itu terbakar, bro. Ni Homa lah, siap. Tiga sini pun nak beti. I need a grip. Ah, ada dua orang lagi. Sikit rumah lagi. Mati je. Few moments later. Please recall me. Kau siap bodoh Aydra. Hidup kain dah luar, tak boleh hidup kain dah sekejap. Beka, tunggu. Sekejap, Beka. Aku hidupkan ni sekejap. Tak apa, Beka. Kau mati je, Beka. Tak apa. Aku hidupkan kau. Aku hidupkan dia, Beka. Beka, kau mati je, Beka. Apa je, Beka? Nak luk balik. Lutar gila. Error. I'm recalling a teammate. Thanks. Jumpa dah. Kita kena GS tu. Mereka dah bunuh lah ni. Dapat. Oh. Dia seorang je. Hilang bodoh. Tadi aku dapat knock 2 sini. Yang naik bagi boy kat tu. Dia lari je tu kot. Ni kotak dia. Kau dapat kilat. Tu. Ni. Oi. Kau nampak. Itu bot ni. Itulah tu. Ada kereta tu. Mana tu? Bagi tahu tu. Weh, kereta ni kenapa tu? Ni dah tengok korang bodoh. Siapa gila aku tengok belakang. MG3 bodoh. Dah low sikit, okay, kurau. Go. Eh, aku go. Kau relax. Go. Kau pergi ICU sana, pergi repair kaki kau. Aku pergi hijau ni lah. Mata ni. Pergi hijau ni. Pergi hijau tu, patah balik tu. Ha, tak apa, kau dua sana, dua sini lah. Tak faham aku. Tentu tak, dia dah sama kawan ni. Tembak tu, dia dah sama kawan ni tu. Tak ada sini, tak ada. Huya! Kau kenapa ni? Gue. Mana tu? Hello. Bagi orang tu nampak. Aku mana tu? Mana? Ada orang gila. Ada gila tak? Dia nak pergi sama kawan dia tu weh. Eh kejar tu. Sumpah jangan sama kawan dia. Sis. Tu.
Mana? Kau cari kat sini, kat sini, kat sini, kat sini. Dia mesti nak sama kawan dia. Dia nak bagi dia. Enemy I see one hurting in the bar. Di depan aku, di depan aku, di budak ni. Weh, member tu. Weh. Hello, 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 weh. Aduh, kena langkah lah ni eh. Stuk mu rak mu husna. Skidit, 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 skum. Kelas gila. Kelas wey. Woy. Macik hijau, macik hijau. Ah, malahnya aku. Oh, rata tu. Lambat gila korang. Aku kelas korang tu tadi. Gila tu. Apa nak beritahu mak aku ni? Aku langgar tu. Dia tu macam bergerak je. Standby ya, standby ya. Standby nak terbumbuk kan, standby ya. Standby, roger now. Macam beruk. Macam beruk. Macam beruk gila. Mana wey? Mana wey? Mana? Macam beruk gila kau tengok. Watch out. Sampai-sampai ni atas bumbung terus tu. Wow, gila. Apa-apa. Eh, mana ni orang ni? Aduh, cepatlah aku nak ni ni. Bantai semua orang ni. Jangan. Go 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 go. More moments later. What? Jauh lah, kau nak tembak Ijan tu eh. Baru-baru orang. Eh, Boyka tak serius gila. Main-main gila Boyka. Eh, mana lagi seorang tu? Penat gila. Wait a minute. Hehehe, boy. Wee. Hati-hati. Tak nampak tu. Masuk terus. Babi, babi. Dia tengah prun, bodoh, what the fuck? Aku nampak dia. Anjing. 12 seconds later. Seramnya aku. 5 minutes later. Bodoh lah, kereta minyak habis bangang ni tu je. Spiderman lah. 24 hours later. Gila. Spiderman. Dia prun babi. Spiderman kepokok-kepokok lah. Go. Nampak member main Spiderman acik ni lebay. What the fuck? Sabar bodoh, aku dah kata sabar gila. Kau tak lawa lah tu jalan-jalan tu jemuran gila. Aduh kau ni kacau lah Jacky. Mister. Aduh kau tengok Jacky ni. Cepat bodoh cara ni. Wey, bongok. Wey. Kau yang bongok. Orang dah main tadi yang ni. Dia tak buat apa. Dia beruk. Kau tengok ni apa benda lah. Dia taik tu. Dia play taik tu. Dia keluar tu. Memang taik bodoh dia ni. Bodoh boleh. Happy birthday ni Sabrina. Komen main bomb. Dia boleh main beruk tu eh. Dia boleh main beruk tu. Kalau otak kau, Sisen, kau buat event ni. Pagi. Kalau otak kau dah sen buat event ni. Enemy macam ni kau kalah. Dua lawan satu. Kau kena surprise gila dengan dia di peron tadi. Aduh. Kan enemy tu level-level Tony K ke apa? Rupa lima Boyka je kau panggil aku. Betul. Yolah.
Thank you.